Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'. Yang dihormati Tuan Imam, Tuan Bilal, Tuan Kuasa Masjid, sidang jemaah, moga-moga kita dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hari ini dah berapa Ramadan dah? 15 ya. Jadi hari ini hari yang ke-15 daripada bulan Ramadan. Maka sewajarnya sudah ada sedikit sebanyak kesan daripada ibadat puasa terhadap jiwa kita. Ya, ada sedikit sebanyak kesan daripada ibadat puasa terhadap jiwa kita. Kalau kita sebelum daripada ibadat puasa kita malas membaca Al-Quranul Karim, maka sepatutnya selepas 14 hari, 15 hari ini kita ada perubahan, iaitu suka untuk membaca Al-Quranul Karim. Kenapa? Kerana apabila kita merenung ayat Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala muqaddimahkan dengan panggilan sebagai orang beriman. Ya ayyuhallazi na'amanu, wahai orang yang beriman. Wahai orang yang beriman, walaupun belum lagi melaksanakan ibadat puasa. Ini 183 Al-Baqarah. 183 Al-Baqarah. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman. Kemudian barulah diwajibkan puasa. Kutiba alaikumus siyam, diwajibkan ke atas kamu ibadat puasa. Maknanya kita belum beriman, kita belum berpuasa, tapi sudah dikira sebagai beriman. Belum puasa tapi sudah dikira sebagai beriman. Jadi kalau ada orang yang tak puasa tu, dia berimanlah. Dia beriman pasal ni ayat dia. Beriman dulu baru ada puasa. Kalau tak puasa pun beriman tetap dah ada. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang yang beriman. Masa ayat ni diwahyukan, sahabat-sahabat belum puasa lagi. Belum puasa lagi tapi sudah dikira sebagai beriman. Kemudian baru Allah wajibkan beriman. Sama jugalah perintah-perintah Allah yang lain. Misalnya dalam Quran jelas masalah qisas. Pembunuh balas tu hudud qisas dan sebagainya. Ayat yang sama, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumul qisas. Wahai orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu hukuman qisas fil qatla, dalam masalah pembunuhan. Jadi sahabat sudah beriman walaupun belum melaksanakan qisas. Kalau tak laksana qisas pun masih dikira sebagai beriman berdasarkan ayat Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla. Ya. Jadi perintah-perintah ini datang selepas daripada adanya keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi masalah jiwa kita ni, Allah sebut orang beriman, kemudian wajib puasa,
kita dah melaksanakan ibadat puasa, hujung dia Allah menyatakan la'allakum tattaqun, moga-moga kamu bertakwa. Bukan masjid takwa, kita sendiri yang bertakwa. Baik, jadi maknanya dia ada peningkatan daripada iman kepada takwa. Ada peningkatan daripada iman kepada takwa. Oleh kerana itu hari Jumaat khatib pun akan pesan ittaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah. Yang dengar hari Jumaat itu beriman tak? Beriman dah. Beriman dah. Ke khatib minta lagi ya. Rukun khutbahnya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Rukun kalau tak sebut tu tidak sah khutbah hari itu. Ya, tidak sah khutbah hari itu. Saya hari itu ada satu saya tersilap. Khutbah kedua. Khutbah kedua bukan kata takwa. Ayat Quran lupa baca. Khutbah kedua tu lupa baca ayat Quran. Pasal kita skip-skip potong-potong kan. Kan? Satgi nanti ada ayat Quran lagi ni. Jadi mukaddimah tu tak baca ayat Quran. Dah selawat apa semua, ittaqullah selawat tu terlepas ayat Quran. Nak macam mana ni? Kan? Jadi kalau tak baca ayat Quran ni terus doa lagi habis tu tak ada ayat Quran. Kalau orang komplain balik ni tengok-tengok tak sah. Pasal tak ada ayat Quran. Jadi habis selawat tu patah balik. Patah balik ayat Quran. Ayat Quran innallah itulah. Innallah wa malaikatahu yusalluna. Habis-habis selawat patah balik. Bimbang terlupa. Bimbang terlupa kerana salah satu rukunnya adalah mesti membaca ayat Al-Quran Al-Karim. Baik, jadi maknanya jiwa kita, jiwa bertakwa ni maknanya contoh tadi kalau malas membaca Quran, patutnya sekarang kita rajin membaca Al-Quran. Kalau rasa berat melaksanakan solat selepas beberapa hari puasa ni, sepatutnya kita suka, kita rajin untuk melaksanakan solat. Sebab kalau orang munafik, orang munafik wa idza qamu ila solati qamu kusala. Orang munafik bila dia sembahyang, dia sembahyang dalam keadaan malas. Wa idza qamu ila solati qamu kusala yura'unan nas. Orang munafik ni orang yang iman tak berapa betul, orang yang tidak bertakwa. Apabila mereka bangun nak melaksanakan solat, mereka bangun dalam keadaan kusala, malas. Mereka rasa berat untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita patut rasa tenang, rasa seronok untuk melaksanakan ibadat solat. Jadi katalah contoh kita ambil tarawih. Tarawih ada 8 rakaat. Ada ulama kata 10. Ada ulama kata 20. Nah, ya 8 10 20. Kita berapa? 20 eh. Masjid kita 20. Ada 8 20 dan 10. 8 ni dalil dia antaranya sahabat Nabi bagi tahu Nabi sembahyang malam 11 rakaat. Nabi sembahyang malam 11 rakaat. Jadi 11 tolak witir 3 jadi 8. Manakala 10 ada riwayat sahabat bagi tahu Nabi sembahyang malam 13. 13 tolak witir 3 10. Misalnya di Negeri Sembilan biasanya mereka sembahyang tarawih 10. Ada dalil, tak ada masalah 8 pun ada dalil, 10 pun ada dalil. Manakala 20 daripada zaman Sayyidina Umar. Sayyidina Umar sebagai khalifah dan sahabat-sahabat Nabi tidak bantah penetapan 20 rakaat yang dilakukan oleh Sayyidina Umar. Sehingga kata Imam Abu Hanifah, Umar dia bukan ahli bid'ah, dia tidak buat sesuatu termasuk 20 rakaat ni melainkan ada petunjuk daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tetap 20
bermula daripada zaman Sayyidina Umar. Ada hadis jugalah. Ada hadis sebut bahawa Nabi sembahyang 20 rakaat, ya. Kemudian ada satu lagi pandangan, 36 rakaat, iaitu amalan penduduk Madinah. Amalan penduduk Madinah zaman sahabat, zaman tabi'in, mereka solat malam sebanyak 36 rakaat. Sebab apa mereka solat malam 36? Sebab penduduk Masjidil Haram, penduduk Masjidil Haram sembahyang malam 20 rakaat, tiap-tiap kali 4 rakaat penduduk Masjidil Haram berhenti rehat, mereka tawaf dulu. Masjidil Haram dia boleh tawaf, dia tak apa, tawaf. Tawaf habis tawaf, tak tahulah habis 7 pusingan ke, sekali pusing ke, wallahu a'lam lah, sebut tawaf je. Tawaf tu dah habis tawaf, sambung pula 4 rakaat, berhenti rehat, masa rehat tu tawaf. Sambung pula 4 rakaat, berhenti rehat, tawaf. Ha, jadi tiap-tiap kali 4 rakaat berhenti rehat, mereka tawaf. Ha, kita mungkin berhenti rehat selawat lah kot. Ha, kita tak sambung kan, kita berhenti rehat sikit selawat, ya. Ada selawat pendek 2 rakaat, selawat pendek sikit. 4 rakaat selawat panjang. Ha, macam itulah, 8 rakaat selawat panjang. Berhenti rehat. Maka penduduk Madinah, mereka tak ada tempat nak tawaf. Ya, kubur Nabi bukan tempat tawaf. Wal yatawafu bil baitil atiq. Tawaf tu di Kaabah ya. Bukan di kubur Nabi, bukan mana-mana kubur. Maka penduduk Madinah berijtihad ni di kalangan sahabat tabi'in nak menyaingi. Menyaingi orang Masjidil Haram boleh tawaf ni, maka mereka pun tambah bilangan rakaat daripada 20 menjadi 36. Ya, 20 menjadi 36. Jadinya kita ni patut ikut Masjidil Haram ke Masjid Nabawi? Eh? Ah, Masjid Nabawi. Pasal kita pun tak ada Kaabah nak tawaf. Ha. Ha, jadi bolehlah kita minta kat Jawi, Jabatan Agama kan. Ha, kami nak sembahyang tarawih 36 sini. Tak ada masalah. Cuma saya nak beritahu, yang saya nak tekankan mukadimahnya ialah hati kita ni. Hati kita ni dah lepas 14 hari ni okey ke tak okey? Okey ke tak okey? Maknanya kalau kita duk sembahyang 8 dah, eh, sembahyang 8 lepas 14 hari ni, takkan kita takut ni 8 lagi ni. Kan? Iyalah, istiqomah tu satulah. Lebih baiklah 8 daripada tak sembahyang kan. Mula-mula sembahyang, malam pertama, malam kedua, seminggu pertama sembahyang, lepas tu tak hilang dah. Lebih baik kita kekal maintain 8 ni daripada tak sembahyang. Tapi kalau puasa ni ada kesan, ya ayyuhallazina amanu la'allakum tattaqun, ni ada kesan, patutnya 8 naik jadi 10. Yang sembahyang 8 tu naik jadi 10, ya. Ha. Daripada 10 tu kita patut up sikitlah. Tak sampai 20 pun, 12 ke 16 ke, kan? Ha. Jadi bagi sampai 20 lah. Jadi mungkin masuk malam ganjil nanti 21 ke atas tu, kita cuba up sikit lagi. Kan? Mungkin masjid kata kita buat malam 27 Ramadan lah. Kita try tengok 36. Kan? Jadi kalau tu imam umum, eh, malam ni malam 27 Ramadan, kita nak semayang terawih 36, hati kita tu seronok ke marah ke? Eh? Eh? Apa dah? Tak datanglah. Cari surau lain. Kan? Maknanya biasa duduk sembahyang tarawih sendirilah. Aku malam ni cari surau lain lah. Minta maaf lah. Maknanya hati kita belum lagi. Belum takwa lagi ni. Belum takwa lagi. Kalau kita takwa, alhamdulillah 36. Hati tu. Buat tu lain cerita. Hati tu okey. Alhamdulillah. Kita sokong. Jawatan kuasa masjid nak sembahyang 36. Kita kata, bagus tu imam. Kita sembahyang 36 malam ni. Hati kita seronok kan. Habis 8 kita cabut lari dah. Buat tu lain, tapi hati tu. Ha, maknanya kalau hati bertakwa tu, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tadi Tok Imam kata kita nak buat 36, kita nak habis 2 juzuk malam ni. Dalam 36 rakaat, 2 juzuk. Alhamdulillah Tok Imam, kita sokong. Malam Lailatul Qadar ni bukan senang. Hati kita takwa. Kalau hati kita marah, apa ni kan? 20 pun
kan, payah. Beratlah ni, payahlah, tambah lagi. Ha, maknanya kita ada something wrong sikitlah, puasa kita tu belum berjaya mendidik hati kita. Ya, belum berjaya mendidik hati kita. Ha, dia nak hati tu, ya. Buat tu lain cerita. Buat itu lain cerita, ya kan? Jadi satu tu saya sebut kat apa, kat satu pengerusi, dia kata, "Ustaz, nanti ustaz datang tazkirah, kita cuba try sembahyang 36 malam ustaz tazkirah tu." Saya kata, "Janganlah. Malam saya tazkirah jangan. Malam jangan tazkirah. Lepas saya tazkirah tu 36 lah. Malam saya jangan." Kita pun nak lepas jugalah. Kan? Kan. Cerita kat orang pandai. Tok imam dia pelekoh kita, dia kenal kita. "Malam ustaz datang kita buat 36." "Ah, jangan jangan." Kalau buat 36 saya tak datang lah kata. Eh, itu maksud masalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, eh. Baik, kita ambil sikit, sambung sikit masalah kita, cara sikit masalah kita, masalah sebahagian daripada manhaj ahli sunnah wal jamaah, eh. Kita sambung muka surat 26. Ya, muka surat 26. Kita ambil satu ayat, ya. Satu ayat je, iaitu Allah Subhanahu wa taala firman kepada kita, muka surat 26, a'uzubillahi minasyaitanir rajim. Minalladzina hadu yuharrifunal kalima amma wadi'i. Ya. Minalladzina hadu yuharrifunal kalima amma wadi'i. Daripada orang Yahudi ni, minalladzina hadu yuharrifu nal kalima amma wadi'i, yuharrifu nal kalima amma wadi'i, di kalangan sebahagian daripada golongan Yahudi ada yang yuharrifuna, mengubah kalam Allah, kalam kitab suci daripada keadaan asalnya, daripada tempat asalnya, ubah kitab Taurat, ubah kitab suci, ubah isi kandungan kitab Taurat, ubah isi kandungan kitab Injil, barangkali ubah juga isi kandungan kitab Zabur dan sebagainya. Jadi maknanya berlaku penyelewengan terhadap kitab Allah Subhanahu wa taala. Ya, berlaku penyelewengan terhadap kitab Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam Al-Quranul Karim tentang golongan yang menyatakan sesuatu daripada Allah sedangkan ia bukan daripada Allah Subhanahu wa taala, wa yaquluna min indillah wa ma huwa min indillah, wa yaqulun, mereka kata min indillah, daripada sisi Allah, wa ma huwa min indillah, sedangkan ia bukan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, ada orang yang dia ubah lidah dia, dia main bahasa dia, wa yaqulun, mereka kata ni daripada kitab Allah sedangkan dia bukan daripada kitab Allah. Mereka kata ini daripada Allah Subhanahu wa taala sedangkan ia bukan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksudnya ya, maksudnya ada penyelewengan terhadap kitab-kitab Allah Subhanahu wa taala. Ada penyelewengan terhadap kitab Allah Subhanahu wa taala sehingga kitab Taurat, kitab Injil diselewengkan, dari sudut lafaz itu sendiri sudah diselewengkan. Cuma dalam Al-Quran ni Allah taala jamin, Allah taala jaga. Allah Ta'ala jamin, Allah Ta'ala jaga, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah Ta'ala menurunkan Al-Quran
dan Allah Subhanahu wa taala sendiri yang akan jaga Al-Quranul Karim. Itu jaminan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi walaupun Allah taala jamin, Allah taala jaga Al-Quranul Karim, akan ada orang menyeleweng dari sudut tafsiran. Lafaz tu dia tak ubah. Kalau Taurat Injil, dia ubah lafaz. Bila dia ubah lafaz, confirm dah makna berubah. Al-Quran, Allah jamin, Allah jaga. Makna lafaz-lafaz dia tak akan berubah. Sama sebagaimana yang diwahyukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi akan ada orang menyeleweng, mereka kata ini daripada kitab Allah, sedangkan hakikatnya bukan daripada kitab Allah. Mereka kata ini daripada Allah, ketetapan Allah. Wa ma huwa min indillah, Allah Taala kata ia bukan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita kena fahamlah, kena juga faham Al-Quranul Karim. Kita kena cuba baca, cuba tadabbur, cuba memahami, kerana akan ada orang yang menyelewengkan agama kita, menyelewengkan isi kandungan Al-Quranul Karim. Sebab itu banyaklah ajaran-ajaran yang sesat. Ajaran yang sesat ni dia tak direct datang, Quran ni tak betul. Dia tak bagi tahu kata Quran ni salah, Quran ni tak betul, tapi dia akan selewengkan maksud ayat-ayat Al-Quranul Karim. Sebab itu banyak dakwaan-dakwaan yang pelik-pelik tu, dakwaan yang pelik-pelik, dakwaan yang mengarut-mengarut, tetapi segelintir masyarakat terima walaupun jelas-jelas bertentangan dengan Al-Quranul Karim. Kerana apa? Wallahu a'lam, mungkin kerana kejahilan segelintir masyarakat, mungkin kerana ta'assub kepada tokoh-tokoh yang tertentu. Kalau kita perasan, dulu ni kalau nak claim sebagai wali Allah ni, wali Allah ni senang ke susah? Susah kan? Sepanjang saya duduk mengaji tu, payahlah nak cari wali Allah tu. Ada juga baca cerita-cerita wali-wali Allah tu, ada jugalah, kan? Tapi payahlah kita nak jumpa orang tu claim dia wali Allah, kan? Tapi hari ni, hari ni tertengok dalam media sosial, mudah sangat. Mudah sangat, ni wali Allah, dia ni wali Allah, kan? Anak murid kata, guru kami adalah wali Allah yang agung, wali Allah yang kanan. Sikit lagi lah nak jadi ketua wali, guru kami ni tak lama lagi dia ketua wali lah. Jadi anak murid yang angkat, anak murid yang angkat ni, guru kami ni adalah sultanul awliya, sultan segala wali. Jadi bila dia dakwa macam tu, dia jadi mudah terimalah apa yang pemimpin ajaran tu kata, walaupun jelas-jelas bertentangan dengan Al-Quran. Jadi sebab itu Allah jamin, Allah jaga Al-Quran. Allah tak jamin, Allah jaga wali Allah. Kan? Allah tak jamin, Allah jaga perkataan manusia tu yang dikatakan orang soleh ke, tok imam ke, ustaz ke, tok guru ke, tok syekh ke, Allah tak jamin. Allah jamin, Allah jaga Al-Quran. Allah jamin, Allah jaga Al-Quran. Maknanya apa-apa pun kita kena patah balik kepada Al-Quranul Karim. Macam kita lah dalam dunia perlembagaan kita, perlembagaan kita tu suci lah. Maknanya buku suci bagi negara kita, maknanya Al-Quran lah. Hakim boleh tersilap, kan? Hakim ni tersilap, dibetulkan oleh hakim yang lain dan sebagainya, tafsiran-tafsiran tu, kan? Tapi perlembagaan tu orang tak kacau. Kita pun boleh rujuk perlembagaan. Sama ya, mana Quran suci, kekal. Tapi akan tafsiran tu mungkin ada salah, dan mungkin ada bukan sekadar salah, dia menyalahgunakan Al-Quranul Karim untuk kepentingan diri sendiri. Jadi hari ini mudah sangat nak jadi sebagai wali Allah. Jadi kita pun bila sebut orang tu wali Allah, kita pun tak beranilah nak tegur dia.
Pasal dia wali Allah. Dia sultanul awliya, ketua segala wali. Dia wali kutub. Wali kutub ni ada seorang je satu dunia. Siapa yang lantik dia jadi wali kutub tu? Masalah siapa yang lantik dia sebagai wali kutub, kan? Kita pergi tempat tu, kumpulan tu kata, pemimpin kami adalah wali kutub. Pergi belah tanah pula, pemimpin kami adalah wali kutub, kan? Jadi istilah tu memang ada lah. Ada jugalah dalam riwayat, ada jugalah riwayat-riwayat yang dhaif dan sebagainya. Tapi suka dakwah, suka dakwah, ya. Jadi ini masalah kita perlu perhatikan. Sedangkan kalau nak kata wali Allah ni, mudah aja. Wali Allah ni alladzina amanu wa kanu yattaqun. Dua syarat ni wali Allah lah sepatutnya. Kalau orang tu suka kata dia wali Allah dan sebagainya, sebenarnya kita semua ni boleh dikatakan wali Allah. Pasal Allah Taala sebut dalam Quran, ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Ketahuilah, wali-wali Allah tu tidak rasa takut dan mereka tidak sedih. Siapa wali Allah? Alladzina amanu. Wali Allah tu adalah orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah. Mudah ya? Ya. Jadi Allah lah. Tapi tidaklah kita nak kata kita ni wali Allah, wali Allah, ni wali Allah, wali Allah, wali Allah, kan? Tak ada lah, kan? Kita simpan je lah. Jadi ini penyelewengan, ya. Penyelewengan suka mendakwa diri masing-masing ataupun dakwa pemimpin ajaran, guru ajaran sebagai wali Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga tak boleh bantah langsung perkataan dia. Ya, tak boleh bantah langsung perkataan dia, ya. Dia buat apa pun, dia minum arak, tak apa, wali Allah, kan? Guru dia kata kalau minum arak ni, kalau tak ingat kepada Allah, itu yang jadi haram. Kalau minum arak tapi masih ingat kepada Allah, tak apa. Pasal apa? Pasal Allah Ta'ala sebut dalam Quran, apa, hurrimat alaikumul maytatu waddamu walahmul khinzir tu, ya? Diharamkan kamu bangkai, bukan? Innamal khamr wal maisir wal ansab wal azlam rijsum min amali syaitan fajtanibu. Sebut arak judi tu, innama yuridu syaitan an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha. Syaitan dia bagi kamu minum arak judi tu nak jadi kamu bermusuh dan jauh daripada ingat kepada Allah. Tapi guru kami ni wali Allah, dia minum arak dia tak bermusuh dengan orang. Dia minum arak dia masih ingat kepada Allah. Jadi guru kami minum arak tak apa, pasal dia wali Allah. Aqimis salata lidzikri, dirikanlah solat untuk ingat kepada Allah. Dirikan solat untuk ingat kepada Allah. Jadi tujuan solat adalah untuk ingat. Guru kami dia dah sentiasa ingat kepada Allah, dia tak solat pun tak apa dah, pasal dia sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi siapa yang sampai level tu sudah tak perlu ingat kepada Allah. Jadi penyelewengan tu berlaku. Penyelewengan tu berlaku, ya. Jadi sebab itulah kita nak lihat di sini, maknanya jaga, kerana apa yang berlaku kepada Yahudi, mereka ubah kitab Allah, akan berlaku juga kepada kita umat Islam, ubah isi kandungan Al-Quranul Karim untuk kepentingan diri sendiri. Jadi apa yang kita nak buat? Maka kita kena juga faham Al-Quranul Karim. Ya, kita kena juga faham Al-Quranul Karim, bukan sekadar baca tetapi tadabbur. Afala yatadabbaruna al-Quran? Tidakkah mereka, kita semualah, mentadabburkan, memahami juga sedikit sebanyak isi kandungan Al-Quranul Karim. Cara dia mudah aja, kita ambil Quran, baca satu ayat, tengok makna, kita fikirkanlah apa makna dia sini. Itu kita sembang, sama-sama kita tanya kepada guru-guru apa maksud ayat ni, nak bagi jelas lagi. Kita mentadabburkan, ya, tadabbur. Maknanya kita bukan nak mentafsir. Tafsir tu lebih tinggi, lebih mendalam. Tapi Allah Taala cuma suruh kita tadabbur Al-Quran, faham apa isi kandungan Al-Quranul Karim. Begitu juga dengan
hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cukuplah sekadar tu. Ha, penat dah. Puasa ni perut penuh. Wallahu ala wa alam bisawab. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad. Astaghfirullah.